Hey, start. Hey. Sibuk lah bang. Mai pun tak sedap. Tak kembali no. Yalah. Oh, bang boy. Kacau. Ni, Abu Zan. Aku nak tanya hang. Hang rasa lah kan, masjid kita ni makin lama makin sunyi. Makin lama makin sepi. Kuih lama kuih tak ada orang. Agak-agak hang kan. Pasal apa hang? Aku rasa lah diorang tak nak syurga pun. Orang dah tak nak. Tak ada masa dulu. Masa Abu Zar, Zaki, kan tak boleh cakap macam tu. Siapa tak mau masuk syurga? Dia ada sebab lain ni. Bukan sebab tu lah. Ya ke? Kau tengok datang masjid tak sempat mandat je. Tak sempat jemaah sekali. Mana ada? Habis tu boleh apa? Abu Zan, agak lah pasal apa? Tak tahu lah. Payah ni. Payah ni tu ni. Payah-payah apa yang tak tahu ni, aku tanya semua tak tahu.